Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah kita mulakan siri durus Ramadan kita yang pertama pada hari ini untuk siaran di RTM perlis dan juga untuk mereka yang hadir di dalam Masjid Alwi ini. Kita akan mulakan insya Allah dengan menguraikan secara ringkas dalam masa yang terbatas ini surah An-Nas. Surah An-Nas ataupun surah Qul A'udhu Bi Rabbin Nas yang, yang selalu kita baca yang merupakan surah yang terakhir di dalam Al-Quran. Nah, Seakan-akan inilah penutup bagi Al-Quran iaitu surah An-Nas. Dan surah An-Nas ataupun Qul A'udhu Bi Nas ini kita kenali juga sebagai salah satu daripada surah-surah Al-Mu'awwidhat. Ia yani surah-surah yang mana Nabi SAW baca dan Nabi suruh kita baca bagi melindungi diri kita daripada kejahatan syaitan dan kejahatan manu manusia. Yaitu kalau Al-Mu'awizat yang dengan jamak tiga yaitu merangkumi Qul huwallahu Ahad Qul A'udhu Bi falaq Falak dan Qul A'udhu Bi Rabbil Nash ataupun dijebut, disebut juga dengan sebagai Al-Mu'awizatain dua yang melindungi yaitu Qul A'udhu Bi falaq Falak dan Qul A'udhu Bi Rabbil Nash dan surah ini seperti hadis Uqbah bin Amir di mana dia digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita baca selepas daripada salat. Di mana dia menyatakan amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akra'a bil muawwidhat fi duburi kulli salat. Aku diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk membaca dengan muawwizat yakni qul wallah qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas selepas daripada setiap salat. Ada hadis yang lain banyak fadilatnya bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Uqbah bin Amir menyebut tak diturun di dalam Taurat di dalam Zabur di dalam Injil seperti tiga surah ni, Ha? Seperti tiga surah ini. Bahkan Nabi SAW dalam riwayat Abu Dawud. Nabi SAW menyebut bahawasanya. Sesiapa yang baca ni ha? Membaca. Qul huwa Allah. Qul a'udhu bi rabbil falak. Qul a'udhu bi rabbil nas. Salasa marad. Tiga kali. Nabi kata kepada dalam hadis Abdullah bin Khubais, Nabi kata takfika min kulli syait Ia mencukupkan engkau daripada segala-galanya. Yang ini baca pada waktu pagi, ahina tumsi wa hina tusbihu ketika kamu baca pada waktu pagi, pada waktu petang, salah sama tiga kali, maka ia mencukupkan engkau daripada segala-galanya. Para ulama syurah hadis kata ia memelihara kita daripada kejahatan manusia dan jin. Ini terutama orang-orang yang terkena sihir, orang-orang yang terkena berbagai-bagai kejahatan orang lain, terkena ain, terkena hasad orang. Ini merupakan antara panduan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaani pada waktu pagi dia baca sebanyak tiga kali bagi setiap surah ini dan demikian pada pada waktu petang. Bahkan Nabi SAW sendiri apabila baginda SAW sakit ataupun terkena apa-apa kesakitan, baginda SAW di dalam hadis yang diruayatkan oleh Al Imam Al-Bukhari, diruayatkan oleh Imam Muslim, baginda akan membaca dengan Qul wallahu ahad, Qul a'udhu bi falak, dan qul a'udzu birabbin nas kemudian wa yanfus yani baginda tiup di tangannya dan baginda sallallahu alaihi wasallam kemudian akan sapu di tempat sakit tu kadang-kadang orang pergi nak cari uh, orang tolong baca jampi uh, mudah saja benda yang diajar oleh nabi boleh dia amalkan cuma kata aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu anha Falam mastadda waja'u apabila nabi itu kuat sakitnya kuntu aqra'u alaihi wa amsahu bi yadihi raja'a barakatihi barakatiha apabila nabi itu sakit tak larat dah Aisyah kata aku pegang tangan nabi ini aku baca surah tu aku tiup di tangan nabi aku sapu dengan tangan nabi ha? supaya karena mengharapkan keberkatan tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. jadi maksudnya ini ada perkara-perkara yang di, diamalkan dengan tiga surah ni. Saya buat mukadimah inilah kerana untuk kita tahu sekejap lagi saya akan sebut tentang apa makna bagi surah ini. Bahkan di dalam hadis yang selalu kita baca Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca tiga surah ni dan baginda sallallahu alaihi wasallam sahubihi ma mastata'a min jasadih nabi akan sapu tiup di tangan nabi nabi sebelum tidur nabi akan sapu apa saja yang tercapai di dengan dengan tangan baginda pada tubuh baginda wa yabda'u bihi ma ala ra'sihi wa wajhihi nabi mulakan dengan kepalanya dan wajahnya wa ma aqbala min jasadih kemudian barulah seterusnya bahagian lain bila nak tidur dengan surah ini. Banyak kelebihan-kelebihan surah ini dan cerita Nabi SAW kena sihir, kemudian Jibril juga baca surah ini kepada Nabi SAW. Ini adalah surah yang terakhir. Apa maksudnya secara ringkas bersegit masa yang terbatas ini? Surah ini ada enam ayat. Yang pertama kita baca Qul A'udhu bi Rabbin Nash Qul katakanlah Asal Qul ni Perintah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dia juga akhirnya menjadi kepada perintah kepada kita semua. Walaupun asalnya pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakanlah A'udhu bi Rabbin Nas. Aku berlindung. A'udhu berlindung kita dah sebut A'udhu billah A'udhu berlindung. Astajir kan. Aku berlindung. A'udhu bi Rabbin Nas. Aku berlindung dengan Tuhan manusia. The Lord of human of man, mankind aku berlindung daripada Tuhan manusia. Malikin Nas, raja bagi segala manusia. Malik ni, malik-malik ni raja, pemilik. Saya tahu dia asal ma maliki yaumiddin, eh, raja. Maliki yaumiddin juga dengan dengan riwayat yang demikian dibaca. Maliki maliki nas, yang menguasai manusia. Malik. Tadi Rob ni Malik. Ilahin Nas. Ilah ini menunjukkan ada perbezaan perkataan Ilah dan perkataan Rob. Kita sebut Rabbul Alamin. Tuhan sekalian alam. Ya Rabbi. Ah, kita doa. Ya Ilahi. Dalam bahasa Arab, dua perkataan ini ada perbedaan sebab itu ada tauhid rububiyah, ada tauhid uluhiyah. Bagi yang tak faham tu dia kata ni syirik. Macam trinity. Ini adalah orang yang gagal akal dia untuk faham. Quran membezakan daripada awal Rabbin Nas kemudian Ilahin Nas. Maksud Rabbin Nas, Ilahin Nas mempunyai makna yang berbeza. Ilah maksud yang disembah oleh manusia yang diabdikan diri oleh manusia ilahin nas manusia abdikan diri kepadanya itu maksud ilah min syarril waswasil khannas saya bagi makna dia dulu nanti kita akan urai dengan masa yang lengkap min syarril waswasil khannas daripada syar syar maksudnya kejahatan Al waswas -was, maksudnya waswas -was, kan dia evil whispering benda yang bisikkan yang evil whisper yang yang sampai kepada kita bisikkan yang jahat waswas -was. tapi min syarri al waswas -was, daripada kejahatan al waswas waswas itu -was jadi satu nama jadi was-was itu mengambil tempat syaitan. Kenapa was-was? Kerana syaitan ini memang kerja dia was-was. Bagi kita was-was. Min syarril waswasi <hansi> <hansi> al-khannas. -al Min syarril waswasi al-khannas. Bila kita sambung. Al-khannas. Maksudnya. Yang khannas ni maksud. Yakhtafi. <hansi> Ikhtifa. Yang mana dia tenggelam timbul dia hilang dia hilang dia seolah-olah dua perkataan yang nampak sedikit macam bertentangan dia bagi was-was. tapi dia bagi dia juga hilang ha? dalam bahasa kita sekejap ada sekejap tak ada ha? Ha? dia tak ada dia menghilangkan diri dia kalau waswasil khannas dia retreating whisper dia macam tarik Sa ada, sa tak ada kenapa Al-Khannas kenapa syaitan dinamakan Al-Khannas syaitan ni kejap ada, sekejap tak ada masa bila dia tak ada semasa kita membaca ayat-ayat Allah, dia lari bila kita menyebut nama Allah dia tak ada bila kita tak sebut, dia bagi kita was was-was sebab tu orang yang diganggu was-was itu ubatnya dengan menyebut nama Allah Jalla wa'ala. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas yang yuwaswis yang menimbulkan was-was. Sebab tu syaitan tu al-muwaswis. Dalam ayat tadi min syarril waswasil khannas syaitan tu sebab dia min syarri dia para ulama tafsir memahami min al al khannas daripada kejahatan pemberi waswas -was, syaitan tapi Allah telah jadikan syaitan tu sendiri waswas -was. kerana itulah kerja syaitan jadi waswas -was tu bubuh terus kat nama kat dia sebab tu jadi min waswas bukan orang pihak yang memberikan orang waswas waswas -was tu sendiri lekat bagi kat syaitan Ha, Soalan begitu. Dia punya di segi balarah ataupun dia sini di segi bagaimana bahasa. Seolah orang tu penjahat. Kita tak panggil dia penjahat. Kita nama dia dia tu jahat. Jahat tu dia tu. Eh. Ha. Nama dia ni siapa? Dia kejahatan. Patutnya dia bukan kejahatan. Dia pen, penjahat. Tapi oleh kerana dia dipenuhi oleh kejahatan namakan dia kejahatan. Ha, nak bagi tuan-tuan faham al waswas itu maksudnya waswas satu satu keadaan waswas tapi waswas tu tempel terus kepada syaitan kerana seakan-akan whole apa nama duty or idea of syaitan ialah untuk bagi bagi evil whisper kepada manusia bagi bisikkan jahat kepada manusia yang menimbulkan waswas Eh, menimbulkan wawas. Alladhi waswisu fi sudurin Yang menimbulkan waswas -was itu di dalam dada manusia. Sudurin nas. Waswas itu timbul di dalam jantung hati kita. Tapi Allah kata dada. Tempat jantung hati kita duduk. Di situ syaitan menimbulkan waswas. -was. Dia timbulkan waswas -was pada akidah. Kita dia timbul. Kalau sehingga Nabi sebut, kalau kita dah kata Allah ada, dia kata Allah cipta segala. Kemudian dia, dia timbul, siapa cipta Allah? Okay. Orang yang was-was, dia keliru. Dia tak dapat nak faham tentang Allah menciptakan masa dan seumpamanya. Kalau dah akidah dah clear, dia timbul lain pula. Dia timbul kita dalam masalah ha? nak ibadah. Bila nak ibadah, dia main was-was. Sah tak sah? Sah tak sah? Ha? Sah tak sah? Ha, dia keliru. Lepas tu kalau dah ibadah tetap, dia timbul yang lain pula. Dia bagi kita riak pula. Eh, ramai orang duduk tengok hang ni. Dulu orang tak puji yang sekarang. Sekarang ramai orang duduk kata hang bagus ni. Dia timbulkan benda-benda yang membatalkan ibadah, yang membatalkan pahala. Dia yuwaswisu fi sudurin nas. Dia menguaswaskan di dalam dada manusia minal jinnati wan nas di kalangan jin dan manusia. Ayat ini menunjukkan yang menimbulkan was-was itu bukan saja syaitan di kalangan jin, syaitan juga di kalangan manusia. Kadang-kadang manusia syaitan dia menghasut manusia lain bisik kepada kita. Benda yang betul kita jadi dia bagi kita ragu dengan perkara yang benar yang ada nas daripada kitab dan sunnah umpamanya. Jadi apabila kita kalau kita nak tafsir ayat ni surah ni menarik dan panjang tapi kita ada masa yang ringkas ni. Masa lagi pening kepala RTM duk tengok ni. Lama masa dia. Okey. Daripada surah ni kita tahu seakan-akan Allah menutup daripada bacaan Al-Quran yang kita baca dengan argument dengan hujah, dengan kebenaran, dengan fakta. Tutupannya ialah kamu minta lindung daripada Allah, jangan kamu was-was dah dengan Quran. Jangan kamu was-was dengan Quran. Jangan kamu was-was dengan jalan yang Allah Azza wa Jalla tunjukkan kepada kamu. Dan surah ini adalah ubat. Sebab tu menghadapi was-was penyakit, gangguan syaitan dengan dia mengingati Allah dengan minta perlindungan dengan Allah. Macam mana minta perlindungan Allah? Salah satunya membaca surah-surah ini. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Kita dapat rasa Tuhan manusia. Yang memiliki manusia. Kita semua di bawah penguasaan Allah. Ilahin nas. Itulah Tuhan yang kita sembah kita minta lindung daripada apa? Min syarri alwaswasil khannas. Daripada kejahatan. Waswas khannas. Syaitan yang sekejap hilang, sekejap datang. Dan bagaimana nak bagi dia hilang? A'udhu billahi rajim. Hilang dia. Nanti datang pula masalah lain. Allah bukan saja Mengajar hujah di dalam Al-Quran bagi menghadapi syaitan supaya akal kita menyatakan agama ini benar. Allah juga mengajar soal kerohanian kepada manusia. Hujah saja tak cukup. Awak kena berlindung dengan Allah agar diselamatkan daripada was-was dan gangguan syaitan di kalangan manusia dan jin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.